Dua cedera ringan selepas terbabit dalam kemalangan membabitkan 6 kenderaan termasuk sebuah bas di kilometer 54 lebuh raya Persekutuan berhampiran susun masuk pusat membeli belah Mid Valley di sini petang tadi. Kejadian kira-kira jam 4.45 petang itu membabitkan 3 buah Proton Saga, Nissan Serena, Produa Elza dan bas Rapid KL. Kemalangan dipercayai berpunca daripada sebuah kereta yang dikatakan membrek secara mengejut menyebabkan kenderaan lain di belakang juga terpaksa membrek. Sebuah bas yang berada di kedudukan paling belakang dikatakan gagal mengawal kenderaan lalu merempuh Produa Elza di hadapannya hingga kenderaan itu naik ke atas Proton Saga BLM yang kemudiannya turut melanggar 3 kenderaan lain.